dan terutama saya kepada penonton Suka TV. Bersama saya Eliza Isham. Dan saya Amir. Dan hari ini kita bersama dalam Suka Celeb. Dan macam biasalah, Suka Celeb ni kita bawakan artis-artis selebriti tanah air, kesayangan yang hot-hot, yang lit-lit, khas untuk anda semua bersama produk mereka dengan harga yang berpatutan. Betul tu Eliza. Alright, dan untuk selebriti kali ini, kita ada seorang selebriti yang sangat versatile. Multi-talented. Yeah, beliau adalah seorang ahli kumpulan One Nations MC. Kepada yang tak tahu apa, siapa itu One Nations MC, dia ni group lah. Dia ibarat macam Black Eyed Peas. Jom, please welcome our celebrity guest, Mimi Fly. Sebab jemput kami ke rumah Mimi. Cantik. Cantik. Very comfy. Apa khabar, Mimi? Baik, Mimi. Apa khabar, Eliza? Mimi, apa khabar? Alhamdulillah, makin berseri. Mimi sekarang makin happy. That's good. That's what you want. Mimi tinggal dengan family. Mimi tinggal dengan mama Mimi. Mimi still perform maksudnya. That's good. Menulis lagu. Masih lagi berkarya. That's good. Masih lagi bersemangat guys. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Kita ada hari ni Elo Joy Colostrum Milk Blend ya guys. So Mimi, boleh terangkan tak apa itu Colostrum Milk Blend ni? Sebab nama dia tu panjang sangat nak sebut. Kalau Mimi nak sebut nama panjang dia lah. Elo Joy. Premium Colostrum Milk Blend. That's right. Tapi Mimi suka panggil dia Elo Joy lah, because it brings joy into my life. Tengok, very joyful it's Mimi sekarang. It's joy into my life. Joy kita muda. Betul. So of course ada banyak kandungan dia, ada banyak bahan-bahan dia. Tapi Mimi boleh ceritakan antara sebab kenapa dia sangat sesuai dengan Mimi dan juga anda semua, wanita-wanita ataupun lelaki yang mengamalkan active lifestyle. Mimi rasa sebab Mimi tak suka macam ni, Mimi tak suka jenis kena ambil macam-macam tau. Ambil suplemen apa semua Mimi tak suka. Mimi suka satu. Satu saja. Dia satu. Lepas tu tak, kita tak membazir duit. Betul. Tapi kita tahu khasiat-khasiat yang ada dekat dalam produk tu sesuai and akan buat kita sustain dalam menjalani aktiviti aktif anda. That's right. Dalam colostrum Elo Joy ni, especially bila kita sebut colostrum, bagi Mimi colostrum tu yang ingredient yang penting dia. Tapi Mimi rasa Elo Joy ni Mimi dikirakan sebagai Mimi punya meal replacement. So Mimi gantikan dia macam sebab dia punya kandungan ni, kalau dia memang KKM approved satu. And dalam kategori makanan, kalau kita masukkan KKM. So di mana dia mempunyai vitamin, mineral, omega 3. So kalau yang paling penting biasa dia antioksidan. Antioksidan ni penting sebab dia mengurangkan keradangan, inflammation. So lepas tu dia rendah kalori. Elo Joy ni is actually untuk bagi kita tenaga. And then dia menguatkan otot. So bila kita workout, so Mimi nak cerita pengalaman ini. Mimi ni memang jenis sentiasa aktif. And Mimi kena buat koreografi setiap setiap minggu. Intense tu. So Mimi kena banyak guna mic tulang kan. Lepas tu bila Mimi minum ni, mula-mula Mimi minum sehari sekali tau. Mimi seriously boleh rasa straight away. Macam Mimi rasa macam besoknya, Mimi rasa semangat Mimi nak workout. Dia just makin bertambah. So Mimi sustain tau. So Mimi macam mula-mula fikir, apa sebab Mimi rasa macam ni? Tapi Mimi tak tukar apa-apa. Except for macam sebab selama ni Mimi selalu mengamalkan intermittent fasting. And Mimi buka puasa dengan satu sachet ni. Buka puasa satu sachet saja. Pada siapa-siapa yang tak tahu intermittent fasting, dia adalah satu, dia bukannya macam diet, tapi dia adalah satu pattern di mana kita kejap kita makan
and then kita ada tak makan. So, the pattern of eating, pattern of eating. Sebab bila kita puasa, badan kita dia repair itself. Betul? So, badan puasa kita bagus kan? Memang magical guys. Badan kita memang magical. So guys, kita dapatkan sekarang harganya cuma RM138 sahaja. Berbaloi. Sangat murah untuk badan anda yang sihat, kekalkan aktif, imunisasi hanya RM138 sahaja. Untuk pembelian telefon di 03-9226-2253 ataupun nak senang keluarkan telefon anda, pam je QR code dan dapatkan sekarang ataupun boleh dapatkan di sukashop.com. Yes, betul. Dan Mimi, kepada audience yang beli atau menonton bersama kita, dia orang berpeluang untuk menangi hadiah misteri tau. Hadiah misteri. Dapat sihat, dapat hadiah misteri. Betul. Apakah hadiah misteri tu guys? Okey, hadiah misteri kita ada dua, mingguan dan juga bulanan. Yes. Hadiah misteri mingguan kita adalah sebuah telefon bimbang. You can call me on my cell phone. Yes. Dan hadiah bulanan, motosikal Mimi. Hadiah motosikal. Every month kita keluarkan motosikal. Yes. Dan cara nak menang senang saja. Dua cara. Cara pertama, kumpulkan 4 digit nombor setiap hari mengikut urutan dari hari Isnin hingga Jumaat dan hantarkan nombor itu kepada WhatsApp kami di 03-9226-2253 ataupun cara kedua senang sahaja, beli barangan dari Suka TV yang bernilai RM50 ke atas, otomatik nama diorang akan berpeluang untuk memenangi hadiah misteri. Yes. Bermakna kalau korang beli sekarang, satu kotak ni RM138, otomatik nama korang akan ada untuk memenangi cabutan hadiah misteri ya guys. Yes. Dan juga Mimi, tak lupa kita international Suka TV sebab peluang ini terbuka kepada penonton dari Indonesia. Singapura, Brunei, dan juga Thailand. Sawadika. Yes, senang saja. Jadi open for you all. Harga yang rendah macam tu boleh pergi ke seluruh apa orang cakap Thailand, Indonesia, Singapura tu, pasti dapat pula hadiah misteri. Betul. Hanya melalui sukashop.com. Yes. Dan kalau korang nak more information about this product ataupun cara nak menang hadiah misteri, follow kami di media sosial. Kami ada di Facebook, di Instagram, Twitter and TikTok. Handle dia ialah @mysukaTV dan @mysukashop. Senang sahaja. Okey Mimi, kita ada banyak lagi nak borak ni. Betul, tapi kita nak berhenti rehat seketika. Yes. So kepada penonton di luar sana, stay tune to Suka Celeb eksklusif di SukaTV. Suka sangat. Tunggu kejap. Mimi nak cerita lagi. So you guys kena tunggu. Kita minum dulu. Kita akan minum. Okey, boleh. Masih lagi bersama Mimi Fry. Kita masih lagi tahan dia, tak bagi lagi dia tinggalkan kita untuk keluar daripada rumah dia ni. Khas untuk penonton kat luar sana. Okey, kepada korang yang baru saja tune in, kita ada Elojoy Colostrum Milk brand ya. Okey, Mimi, boleh tak explain kepada audience yang baru tune in, apa lagi ingredients milk blend ni? Okey, biasa ni sebut dia punya lima ingredient dia. Rasa sangat-sangat terbaiklah bila disatukan. So kita dia ada susu skim. Dia susu skim ni memang ada vitamin, mineral dia padat, and susu skim ni dia kurang kalori. Then kita nak Mimi nak cerita pasal colostrum. So colostrum, susu colostrum ni dia ni datang daripada macam tahu tak bila mak baru melahirkan anak? And then susu yang first keluar tu. Yang dia kena bagi ke anak dia supaya anak dia cukup khasiat. And dia punya strong immune system kan. Sekarang ni colostrum tu ada dekat dalam ni. Sebab tu dia tulis besar-besar kan. Sebab tu dia highlight tu. Sebab bahan inilah yang sebenarnya telah buat kita Mimi rasa tu antara sebab dia Mimi kurang sesama, kurang sakit sebab dia tingkatkan sistem imun ni. And then guys.
cendawan. Cendawan susu harimau. Yes. Ada satu ni cendawan ni yang daripada 500 tahun dulu dah digunakan untuk menghalang apa untuk merawat penyakit. Kan kalau macam orang-orang dulu pakai. Yang itu pun ada dekat dalam. Dalam sachet ni ada tu. And then of course kita ada madu. Madu kita sebagai sebab gula semula jadi kan. Betul. And madu memang kita semua tahu khasiat madu. Banyak. And last kali tu yang Mimi cakap pasal tulang. Tulang. Sebab dia ambil extract through Cal D7. Calcium. Calcium yang macam ada phosphorus, ada iron, ada magnesium yang sangat penting untuk tulang. Supaya tulang lebih mampat, supaya tulang tak senang rapuh. Jadi kat sini So Mimi selalu pakai air suam. Air suam yang kita ada. Mimi selalu pakai air suam. Mimi rasa air suam tu lebih senanglah. So recommend untuk air suam. Lah. Air betul eh Mimi banyak ni je. Mimi sini okey ya. Airnya okey. Air cuma banyak ni saja, jangan banyak sangat nanti tak sedaplah kan. Tawa lah. Tak payahlah kita nak minum Nampak tak? Okey, so memang boleh minum dengan air kosong saja. Kalau nak campur dengan air lain boleh ke? Actually boleh. Sebab dia dalam bentuk powder, guys. Dia boleh, korang boleh letak dia dalam makanan kalau korang nak. Makanan boleh. Actually sometimes kalau orang tak suka macam susu kan, kadang-kadang Mimi rasa macam nak tukar selera, Mimi letak serbuk koko. So dia jadi coklat, you know? Mimi boleh letak, Mimi boleh letak macam susu strawberry powder. Dia boleh. Kita boleh alter dia sebab dia very flexible. So tadi Mimi cakap boleh letak dalam makanan. Maknanya milk blend ni boleh buat macam untuk baking pun boleh ke? Untuk kek? Boleh dalam puding. Kan? Kan kata saya kalau kita buat puding kan, boleh buat jelly pun. So dia macam dia very flexible kan? And I baru bancuh tadi guys, the texture kalau kita tengok kan, kalau ada susu setengah kat luar tu kita masuk dia macam clumpy tau. But this one it's very very halus tau. Jadi dia senang dissolve in the water. So tak payah risau clumpy ke apa. Betul. You know what, kalau macam Mimi kadang-kadang kan, bila kita minum tiap-tiap hari kan kita jadi macam bukan tak sedap, dia macam bosan kan sebab dah minum balik-balik kan. Kadang-kadang Mimi ambil blueberry. Campur. Mimi crush blueberry tu. Kadang-kadang kan Mimi ambil kurma. Tengok apa ada kat rumah. Kan ambil kurma Mimi racik. Mimi letak dalam tu. Mimi kacau. Cuba rasa ni. Sementara Elira try, actually boleh ikut cerita-cerita macam-macam Mimi campur dengan blueberry dengan kurma. Mungkin korang boleh campur dengan macam coklat ke apa kan. Okay, macam Eliza. Apa rasa dia? So nice. Dia boleh macam you boleh minum hari-hari kan. Dia macam tak ada rasa yang loyo-loyo tu. Exactly. That's why Mimi dekat sini cakap pasal benda ni. Hello Joy, it's amazing. You guys must try it. Betul. Dan kepada anda yang berminat nak beli produk ini sekarang, harga dia RM138 sahaja. Harga yang sangat berbaloi ya. Satu kotak ni ada berapa sachet? Ada 25 sachet. RM138 sahaja. Call sekarang di 03-9226-2253 ataupun scan sahaja QR code yang terpapar di kaca TV anda. Ataupun boleh dapatkan di sukershop.com. Very easy guys. Tak payah keluar rumah, keluarkan phone sahaja. Betul tak Eliza? Simple je. Oh Eliza dah enjoy sangat dah. Dia dah sampai dah tak tahu boleh bercakap. Saya lupa pula tengah ada kat rumah orang minum. Tak apa suka ya Eliza. Kan? But what do you feel? Dia actually very... Yeah, it's very... Like rasa dia tak adalah loya susu. Kalau orang kat luar sana tak nak minum susu kan Mimi. I think this is the best supplement yang diorang boleh dapat. Dengan harga 138 ringgit sahaja daripada beli susu rasa clumpy, rasa macam punya susu kan. This one is very light. Betul. And consider macam lebih kurang satu kotak kira sebulan lah. Kalau kita minum sehari sekali, kotak ni untuk sebulan. Baloilah. But you can feel the difference bila habis kotak. Yes. Dan jangan lupa bila korang beli, korang berpeluang untuk memenangi hadiah misteri. Betul tak Eliza? Hadiah misteri kita bagi dua benda. Kita ada mingguan dan juga bulanan. Mingguan kita ada telefon bimbit dan juga bulanan kita ada motosikal. Untuk memenangi, anda cuma perlu beli je. Beli apa-apa barang, minimum RM50. Apa-apa je barang, tapi hari ini kita bawakan this milk. So, beli Elo Joy dan korang secara automatik korang boleh dapat masuk hadiah misteri ni. Nak tunggu apa, orang cakap nak tunggu gaji ke apa dulu ke, tak apa korang boleh tunggu. Tapi sementara ni korang boleh kumpulkan 4 digit nombor.
yang berbeza mengikut keturutan setiap hari Isnin hingga Jumaat dan hantarkan kepada nombor WhatsApp kami yang tertera di Kaca TV ataupun di sukamenang.com sebelum 12:30 hari hari Sabtu. Betul. Yes, dan peluang ini kita tak buka pada orang Malaysia je. Sebab kita go worldwide. So benda baik tak boleh simpan sendiri, betul tak? Boleh, tak boleh. Yes, because, betul. Because Mimi kan multinational. Betul. Mimi multinational, so kita bawakan produk ni juga dan juga peluang untuk melengi hadiah misteri ni kepada penonton yang dari Indonesia, Singapura, Brunei dan juga Thailand. Jangan risau, anda semua pun boleh memenangi hadiah misteri melalui tontonan dan pembelian di sukashop.com. Harga cuma RM138 untuk badan kita yang cantik ni. Okey, tunggu, jangan ke mana-mana, kita akan kembali selepas ini. Suka Salab, eksklusif di Suka TV. Suka sangat. Tunggu anyway. Tunggu kejap. Masih lagi tak keluar daripada rumah dia sebab nak bagi tahu korang tentang Elo Joy. Saya nak recap sikit. Elo Joy Colostrum Milk Blend ni ada banyak benefit. Betul? Mainly untuk tulang. Betul? Kalau untuk budak-budak, for growth lah. Yes. Untuk growth sehat, growth hormone. Growth hormone. Bila kita the reason kita workout, the reason kita puasa, buat intermittent fasting dan juga workout ni adalah untuk mempertingkatkan growth hormone. Growth hormone ni dia in charge dalam menguruskan badan. Dia in charge dalam macam-macam benda dalam kita punya sistem badan. Betul. Dan sekarang ni colostrum ni, this Elo Joy ni, dia boleh tolong kita reach that level. Orang yang ada osteoporosis ni, you rasa sesuai tak untuk ambil produk? Ya, definitely. Sebab kandungan kat dalam Elo Joy ni memang mengandungi phosphorus, iron, magnesium. So dalam calcium D7 tu, decal D7 tu, it's actually an extract untuk tulang. So yang tu memang bertanggungjawab untuk apa, buat kita punya tulang lebih mampat. Stronger. Ya, dia lebih mampat kan. Yes. So dia buat kita macam hilang sendikit. Bila dia combine pula dengan cendawan tu. Right? So cendawan tu dia actually repair kita punya sendi. So kita rasa all the way inside kan. Dia tulang ke sendi, dia cure benda tu. And also immune system. So kita punya apa? Kita lebih kebal. InsyaAllah lah lebih kebal. Lebih rasa aktif kan. Sebab dalam 24 jam tu kan, kita tak tahu kita nak makan bila, kita nak rehat bila. Jadi kita perlukan support. You know, Oh my God guys. Mimi faham sangat benda tu. Sebab tu Mimi ambil ni, Mimi bawa keluar, Mimi letak 3 dalam bag. Just in case. 3 dalam bag ya? Sebab Mimi buat intermittent fasting kan. So bila Mimi buat intermittent fasting, kadang-kadang Mimi punya kerja tu Mimi dekat luar dah. And bila Mimi tengok dekat restoran tu, Mimi tengok makanan-makanan yang dia apa, menu-menu tu tak sesuai dengan diet yang Mimi buat. Sebab selalunya Mimi nak low carb atau apa kan. Mimi ambil je. Elo Joy ni. Dan tak ada masalah pun untuk bawa ke mana, kerana guys, paket dia senang je. Dia keluar, nampak tak? Dia keluar daripada koket lah. Dia tak ambil pada kotak. Dia keluar pada kotak. Nampak? Jadi, yang Mimi cakap kalau korang berjalan pergi kedai makan, tak ada makanan yang apa orang cakap sesuai. Tak payah risau. Tengok. Saya daripada poket lah. Tak payah risau dah. Sachet ni senang nak pula. Senang saja macam Eliza cakap, keluarkan dari poket. Keluarkan dari poket ataupun wallet kecil, tak ada masalah. Banyak explain that. Dia betul keluar dari poket tadi. Bagus untuk tulang, gigi, sesuai untuk semua golongan umur, untuk anda kekal aktif, meningkatkan imunisasi sistem, otot, kan, mempunyai omega 3 dan juga rendah kalori, harganya cuma RM138 sahaja untuk 25 sachet. Dan sachet ni I boleh keluarkan macam tu je, RM138 sahaja. Telefon kami di 03-9226-2253 ataupun keluarkan telefon anda sekarang dan scan QR code ataupun
dapatkan di sukashop.com. Yes, betul dan tu Liza. Dan hanya RM138 sahaja, Amir. Yes. Ha. Yes, dan macam kita sebut tadi, anda berpeluang untuk menangi hadiah misteri. Cara dia senang saja, ada dua cara. Cara pertama, kumpulkan 4 digit nombor mengikut urutan setiap hari dari hari Isnin hingga Jumaat dan hantarkan ke nombor WhatsApp kami di 03-9226-2253 sebelum hari Sabtu 12:30 hari. Ataupun cara kedua senang sahaja. Beli barangan dari Suka TV yang bernilai RM50 ke atas, automatik nama korang semua akan berpeluang untuk menangi hadiah misteri. Maknanya, maknanya beli satu kotak ni, 138 settle. InsyaAllah kalau nasib anda baik, boleh menang hadiah misteri bersama produk ini. Beli produk ini, menangi hadiah misteri. Dan pemenang misteri itu boleh tangkap gambar anda dengan Hello Joy and cari Mimi dekat Instagram. Mimi akan share tips workout dengan korang. Tag Mimi Fly dan jangan lupa tag Suka TV juga ya. At My Suka TV dan at My Suka Shop. Jadi call sekarang ya. Dan peluang ini juga terbuka kepada penonton kami dari Indonesia, Singapura, Brunei dan juga Thailand. Sawadika. Kita belajar. Sebab dia orang selalu cakap macam tu, Mimi ikut je. Ya, ikut je. Kita pun ikut saja. Melalui tontonan di sukashop.com. Dan as usual, kalau korang nak more information about this product ataupun cara nak menang hadiah misteri, follow kami di media sosial. Facebook, Instagram, Twitter dan juga TikTok at MySukiTV dan at MySukiShow. Jangan lupa tag kami, tag Mimi Fly juga. Please, mana tahu tag me. Korang the lucky ones boleh dapat tips dari Mimi. Bukan senang ya dapat tips dari Mimi Fly. Mimi Fly. Sebab kita tahu Mimi Fly active, active. Very busy woman. Guys, penting guys. Penting. Bagi Mimi, Mimi buat ni sebab Mimi nak tunjuk penting. Penting untuk kita jaga not just our body, check out your mind, check out your soul. And Mimi rasa bila kita dalam kita buat apa, kita menjalani kehidupan ni, kita senang distracted. Betul. So it's time, it's time to work on yourself, believe in yourself, love yourself, take care of yourself. Itu dia kata-kata yang bernas dari Mimi Fly. Okay Mimi, kita dah dekat penghujung rancangan Tapi dah penghujung rancangan ni, sebelum kita nak balik daripada rumah Mimi ni kan. I dengan penonton ada request sikit lah. Oh apa tu? Nak dengar lagu Raja Gelik sikit. Apa kata lagu Mimi? Lagu tu hit tau. I hafal tau. Raja Gelik, Raja Gelik, boleh kau bersama. Aku rindu, aku rindu gaya mempesona. Don't stop. Gelek, gelek, gerak badan, how we do it, don't stop. Gelek, gelek, gerak badan, how we do it. Mimi Fly. Thank you so much, Mimi, for coming. Terima kasih kerana bagi information about this product. And thank you sebab belanja lagu tadi. I rasa kan yang baik-baik I yang tahu dah memang lagu. I ingat this song. I'll be so happy. Betul. Umur you berapa masa? Dia macam masa you keluar lagu tu, I sekolah. So you bayangkan budak-budak macam I yang sekarang dah besar dengar lagu, masih lagi lagu tu masih dalam kepala. Thank you. Dan kepada korang yang dah ambil video ke apa gambar tadi, jangan lupa hashtag hashtag Suka Shop, hashtag Suka Shopping, hashtag Suka TV, suka sangat. Jangan lupa tag kami at MySukaTV dan at MySukaShop. Alright, itu saja daripada kami. Saya Amir. Saya Eliza Isham. And this is Mimi Fly. Teruskan menonton kami di Suka Celeb. Eksklusif di Suka TV. Suka sangat. Bye. Beli tau. Beli sekarang.